Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Chagazen YouTube channel. Okey geng, hari ni aku nak share dengan korang semua satu barang jahat. Barang orang main tipu. Tapi aku tak pakai barang ni. Aku just nak review je lah. Ni kita nak pasang dekat motor customer. Aku tak main tipu-tipu ni, tak baik. Kita memang maintain dengan 57mm. Yang ni barang main tipu untuk geng-geng PCO. Blok standard tapi tipu. Kenapa blok standard tapi tipu? Sekejap lagi kita buka, kita tengoklah. Barang dia ialah blok daripada KZR. Ada untuk Y15 dan ada juga untuk RS150. Okay, barang dia untuk player-player PCO lah. Memandangkan sekarang ni player PCO dah ramai, ramai yang main tipu PCO tapi spek 62, 63, aku rasa 65 pun ada sekarang ni. Cuma macam tu lah. Bagi aku tak fair lah sebenarnya main macam ni. Kan? Kalau gentle main lah 57. Mana? Betul lah. Ha. Kalau gentle, piston biar 57. Ha. Macam kita pakai 57. Ha. Tak main lah. Tipu-tipu ni tak baik tau. Jadinya, jom kita buka blok ni. Kita tengok barang dia macam mana. Kenapa aku cakap blok ni blok main tipu. Jom kita buka. Dayah ni lah. Daya sikit lah. YouTube kita gitu je. Okay, kita buka blok. Blok pula. Kita buka kotak dia. Ayuh kita saksikan blok yang baru nyampe. Halah. Nampak? Y15ZR 62mm. 62 bos. Tapi cutting standard. Blok dia memang rupa blok standard Y15 lah. Blok dia memang rupa blok standard Y15. Tapi piston dia saiz 62mm. Ni kita akan pasang dekat motor customer lah nanti. Motor aku tak nak buka dah. Kita akan maintain dengan spek 57 je. Melainkan kalau aku kena tinggal dengan geng-geng 57, baru aku upgrade. Tapi setakat ni alhamdulillah lah. Alhamdulillah lagi setakat ni tak ada lagi lah. Maknanya kita kena tinggal dengan geng 57. Tak ada lagi lah. Ni lah dia bloknya. KZR. Kita tengok bahagian luar dulu . Kita tengok bahagian luar dulu. Okay, KZR silinder blok. Nampak? Dia ada gambar sekali kat luar ni. Apa yang specialnya kita baca kat sini. Y15ZR62mm spek PCO blok concept. Outer piston skirt coated with special material to smoothen. Ni nampak ni. Dia coating kat sini. Bagi mengelakkan berlaku jam block lah. Mengelakkan berlaku jam block. Nampak? Nanti kita buka piston dia. Kita tengok. Kita baca dulu kat luar. Top piston coated to prevent the carbon to stick on the piston. Ni pun. Top piston pun dia coating sekali. Nampak ni? Ada coating. Okay. Outside appearance look fully standard. However, the piston size is 62mm, suitable for PCO rider. Maksud dia cutting standard lah. Block cutting standard Y15 original, tapi piston size 62. Macam baca apa? ni team PCO. Increase the performance complete with piston ring and pin. Okay. Harga berapa? Kita cerita harga lah. Harga tulis kat sini RM268. Tulis je RM268. Tapi harga blok ni dalam RM200 sahaja. Bawah RM200 lah senang cerita. Bawah RM200. Harga blok ni bawah RM200. So memang murah gila-gila lah. Memang murah sangat lah. Kalau banding. Tunjuk muka lah. Kalau korang nak comparekan dengan korang pergi hantar machine shop, pergi tanam sleeve, beli yang ni jauh lagi jimat. Memang jauh lagi jimat. Sebab blok ni harga bawah RM200 kan. Bawah RM200 boleh dapat blok ni. Kalau korang blok standard, korang tanam sleeve, siap dengan piston lagi, aku rasa memang lebih RM200 lebih lah harga dia total. Okay, so jom kita buka ni pula. Jom kita tengok blok dia secara
terang-terangan. Okay. Ni kepada yang suka main tipu bolehlah pakai. Macam aku tak suka main tipu-tipu ni, tak baik. Ha, dapat stiker eh. Stiker. KZR, Cozy, Dynomas, semua dia punya produk ni. Okay, inilah dia blok daripada KZR. Beli blok akan dapat sekali dengan inilah. Ni. Apa yang specialnya, dia bagi dua pin. Clip-clip. Ha, clip dia bagi dua. G dengan C dua-dua ada. Eh. G dua-dua. Ni silap packing. Ni silap packing. Sepatutnya kalau ikut betul, sebetulnya C satu set, G satu set yang dia bagi. Ni G dua-dua. Ni salah packing. Tak ada masalah. Nanti kita potong lah. Lepas tu dapat ring piston. Dapat pin. Dan akhir sekali inilah dia bloknya. Okay. Ha, inilah dia piston. Korang tengok. Ada coating kat atas. So bila dia coating macam ni, yang pertama function dia untuk bagi carbon kurang melekat lah. Kurang melekat sikit. Nak cakap carbon tak lekat tu, memang akan lekat, tapi dia kurang melekat sikit. Lepas tu dia sini pun dia ada coating sikit, nak bagi lagi smooth dan juga mengelakkan daripada tercalor lah. Okay, ni bloknya. Memang betul-betul cutting original. Memang betul-betul cutting blok original lah. Memang tak nampak lah. Kalau korang tengok tu memang, memang ni lah. Cuma sini je ada tulis KZR. Korang buang nanti. Ha, korang buang je tulisan KZR ni. Tak nak bagi orang tahu kan. Buang je tulisan KZR. Settle. Ha. Okay. Dari segi sini aku tengok memang tak boleh potong dah. Blok ni memang dah tak boleh potong sebab sleeve dia memang atas dah tak ada. Atas memang tak ada langsung. Bawah je lah ada sikit. Nampak? Bawah ada sikit, atas tak ada langsung. So blok ni memang tak boleh potong. Dah maksimum lah. Sleeve dia nipis gila lah dia buat. So memang tak boleh potong lah. Ni dia punya clearance piston eh. Cun. Nampak? So dah tak payah polish, dah tak payah apa. Nampak? Pasang terus boleh dyno. Tak ada masalah. Okay. Memang tune. Tensioner pakai tensioner ori eh. Original Y15. Tak kira, tak kisahlah kau nak pakai manual ke auto ke. Dua-dua boleh. So untuk player-player PCO yang suka main tipu, korang ha, main tipu. Aku tak main tipu. Kita tak main tipu. Korang boleh try lah blok ni. Harga bawah 200 dah boleh dapat. Jadinya gitulah. Setakat ni aku tak ada rasa lagi nak pasang dekat motor aku. Sebab motor aku pun setup baru, kita tak try lagi macam mana. Aku rasa GPS naik lagi kot. Sebab horsepower dia naik tu. Nanti kita, aku akan buat video lagi lah pasal motor aku yang setup baru ni lah. Sebab kita nak uji juga lepas dah pakai exhaust TS Racing. Sebab hari tu kita pakai exhaust standard, apa ni, standard operate kan. Jadi kalau siapa-siapa nak beli blok KZR PCO ni, korang boleh beli dengan aku eh. Boleh beli. Aku akan ambil stok nanti. Ataupun boleh pre-order ke, tengok macam mana. Kalau ramai permintaan, aku boleh ambil apa ni, ambil stok lah. Lupa nak cakap lagi satu. Piston semi dome. Piston semi dome 62mm. Piston ada tulang belakang. Okay, tulang belakang ada. Tulang belakang. Cumanya material dia ialah ni lah. Cast iron. Cast iron tau. Yes. Dia bukan piston forged lah. Tapi tengoklah harga. Takkan nak harga bawah 200 dapat piston forged. Ni piston cast lah. Tapi tak ada masalah pun. Untuk spek setakat 62, okay je. So itu sajalah yang kita nak mengongsikan untuk dalam YouTube hari ni. Okay. Yang penting jangan tuduh aku pakai lah. Kita tak pakai. Kita letak je. Kita pasang dekat motor customer. Okay. Dah. Jumpa lagi. Bye bye.